Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton webinar Kementerian Pendidikan Malaysia. Selamat datang ke webinar Professional Learning Community PLC 2020 Program Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Alhamdulillah, bersyukur kita pada hari ini kerana dapat bersama-sama menghadirkan diri dalam sesi webinar. Saya Zayudi bin Ibrahim, sebagai moderator anda pada sesi ini, ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi bersama-sama dalam slot webinar PLC pada sesi ini. Program PLC Matrikulasi KPM yang curung-curung kali diadakan secara atas talian ini selari dengan tema webinar PLC 2020, iaitu memacu pengajaran dan pembelajaran ke arah ekosistem digital. Semoga penyertaan dan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis ilmu ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala semua. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, pada sesi kali ini kita akan tampilkan empat peserta yang telah terpilih ke peringkat akhir webinar Professional Learning Community PLC 2020 Program Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Untuk pengetahuan semua, setiap peserta akan diberi masa selama 15 minit untuk membentangkan laporan PLC masing-masing. Tanpa melengahkan masa, dipersilakan peserta pertama untuk memulakan pembentangan dengan tajuk Aplikasi Lukisan 3D dalam menggambarkan garis dan satah bagi vektor. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Roslizawati binti Nafis, mewakili penyelidik daripada Kolej Matrikulasi Pahang, akan membuat satu pembentangan pada sesi webinar Professional Learning Communities PLC BMKPM tahun 2020. Berikut merupakan kumpulan kami yang terdiri daripada empat orang. Ahli penyelidik ini diketuai oleh saya, Puan Roslizawati, dan ahli-ahli kami ialah Puan Syariza binti Zainudi, Puan Hasma Riziani Muhammad Zulkifli dan Encik Nur Firdaus Abdul Ghani. Okay, sempena webinar kali ini, saya akan membuat satu pembentangan poster yang diberi tajuk Aplikasi Lukisan 3D dalam menggambarkan garis dan satah bagi vektor. Berikut merupakan poster yang telah kami hasilkan sepanjang penyelidikan kami. Yang pertamanya berkenaan dengan abstrak. Pendekatan aplikasi lukisan 3D diperkenalkan rentetan dari permasalahan pelajar dalam menggambarkan garis dan satah bagi vektor. Alat kolaboratif sesi perkongsian guru dipilih untuk mendapatkan kaedah yang terbaik bagi meningkatkan kefahaman pelajar kuliah modul 3, iaitu kuliah 2M3 Kolej Matrikulasi Pahang, dalam menggambarkan garis dan satah dalam 3D. Kaedah penggunaan aplikasi ini boleh ditambah baik dengan memuat turun lukisan 3D di dalam format JPEG dan melakar bentuk satah yang diberi. Tujuan aplikasi ini diperkenalkan ialah ia dapat membantu pelajar mendapatkan gambaran yang tepat kedudukan garis dan satah dalam 3D. Tujuan yang kedua berfokuskan kepada pelajar ialah untuk meningkatkan minat dan kecenderungan pelajar dalam pembelajaran. Manakala tujuan untuk pensyarah ataupun di kalangan penyelidik ini juga ialah untuk mencari kaedah yang terbaik bagi menggambarkan kedudukan garis dan satah dalam 3D. Dan ia juga untuk meningkatkan kualiti penyampaian guru semasa PDP. Berikut merupakan pelaksanaan yang telah kami jalankan. Yang pertamanya adalah memuat turun aplikasi yang diberi nama GeoGebra 3D. Setelah aplikasi dimuat turun, gambaran yang kedua menunjukkan aplikasi setelah muat turun dibuat. Yang ketiga, pelajar akan memasukkan data
iaitu maklumat daripada soalan. Para penonton ataupun rakan-rakan boleh memuat turun soalan seperti yang dipaparkan pada skrin untuk mendapatkan soalan yang digunakan semasa kajian dibuat. Dan yang seterusnya, setelah soalan dimasukkan, hasil lukisan 3D dapat dipaparkan pada telefon pintar masing-masing. Berikut merupakan beberapa gambar ataupun beberapa aktiviti sepanjang penyelidikan yang dibuat. Gambaran yang pertama ialah pelajar sedang memuat naik ataupun pelajar memuat turun aplikasi 3D. Gambaran sebelah kiri di bahagian bawah menunjukkan pensyarah sedang menunjukkan cara penggunaan aplikasi 3D. Gambaran yang ketiga iaitu atas di sebelah kanan menunjukkan pelajar sedang mengimbas QR code untuk mendapatkan soalan dan soalan itu akan digunakan untuk dimasukkan ke dalam aplikasi 3D. Dan gambaran yang keempat iaitu pelajar sedang menyelesaikan soalan. Kebolehgunaan ini juga diuji kepada pelajar kuliah 2M3 sahaja. Tetapi sebenarnya ia juga boleh digunakan kepada pelajar KMPH yang mengambil kursus Matematik 2 SM025. Dan seterusnya juga ia boleh digunakan kepada pelajar kolej matrikulasi di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia yang mengambil kursus Matematik 2 SM025. Keberkesanan aplikasi telah diuji yang mana apabila kami mendapatkan maklum balas daripada pelajar, pelajar menyatakan beliau yakin aplikasi ini membantu mereka untuk mendapatkan gambaran yang jelas. Di kalangan pensyarah matematik, 65% pensyarah unit matematik menyatakan aplikasi ini membantu dalam PDP. Seterusnya, di kalangan penyelidik pula, ia memudahkan proses penyampaian pensyarah dalam memberikan gambaran yang tepat kepada pelajar. Sumbangan utama aplikasi 3D ini telah dikongsi bersama-sama dengan ahli unit matematik Kolej Matrikulasi Faham. Kesimpulan bagi aplikasi ini dapat kami buat ialah aplikasi ini memberi ruang kepada pensyarah dan pelajar khususnya dalam meneroka vektor dalam 3D selaras dengan ekosistem digital. Sekian hasil pembentangan poster daripada kami. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Roslizawati binti Nafis, mewakili penyelidik daripada Kolej Matrikulasi Faham, akan membuat satu pembentangan pada sesi webinar Professional Learning Communities PLC BMKPM tahun 2020. Berikut merupakan kumpulan kami yang terdiri daripada 4 orang. Ahli penyelidik ini diketuai oleh saya, Puan Roslizawati, dan ahli-ahli kami ialah Puan Syariza binti Zainudi, Puan Hasmah Rizyani Muhammad Zulkifli dan Encik Nur Firdaus Abdul Ghani. Okay, sempena webinar kali ini, saya akan membuat satu pembentangan poster yang diberi tajuk Aplikasi Lukisan 3D dalam Menggambarkan Garis dan Sarta bagi Vektor. Berikut merupakan poster yang telah kami hasilkan sepanjang penyelidikan kami. Yang pertamanya berkenaan dengan abstrak. Pendekatan aplikasi lukisan 3D diperkenalkan rentetan dari permasalahan pelajar dalam menggambarkan garis dan satah bagi vektor. Alat kolaboratif sesi perkongsian guru dipilih untuk mendapatkan kaedah yang terbaik
bagi meningkatkan kefahaman pelajar kuliah modul 3 iaitu kuliah 2M3 Kolej Matrikulasi Pahang dalam menggambarkan garis dan satar dalam 3D. Kaedah penggunaan aplikasi ini boleh ditambah baik dengan memuat turun lukisan 3D di dalam format JPEG dan melakar bentuk satar yang diberi. Tujuan aplikasi ini diperkenalkan ialah ia dapat membantu pelajar mendapatkan gambaran yang tepat kedudukan garis dan satar dalam 3D. Tujuan yang kedua berfokuskan kepada pelajar ialah untuk meningkatkan minat dan kecenderungan pelajar dalam pembelajaran. Manakala tujuan untuk pensyarah ataupun di kalangan penyelidik ini juga ialah untuk mencari kaedah yang terbaik bagi menggambarkan kedudukan garis dan satar dalam 3D. Dan ia juga untuk meningkatkan kualiti penyampaian guru semasa PDP. Berikut merupakan pelaksanaan yang telah kami jalankan. Yang pertamanya adalah memuat turun aplikasi yang diberi nama GeoGebra 3D. Setelah aplikasi dimuat turun, gambaran yang kedua menunjukkan aplikasi setelah muat turun dibuat. Yang ketiga, pelajar akan memasukkan data iaitu maklumat daripada soalan. Para penonton ataupun rakan-rakan boleh memuat turun soalan seperti yang dipaparkan pada skrin untuk mendapatkan soalan yang digunakan semasa kajian dibuat. Dan yang seterusnya, setelah soalan dimasukkan, hasil lukisan 3D dapat dipaparkan pada telefon pintar masing-masing. Berikut merupakan beberapa gambar ataupun beberapa aktiviti sepanjang penyelidikan yang dibuat. Gambaran yang pertama ialah pelajar sedang memuat naik ataupun pelajar memuat turun aplikasi 3D. Gambaran sebelah kiri di bahagian bawah menunjukkan pensyarah.